Sekarang ni saya rasa giliran si Hafni ni pula akan gementar-gementar lah, takut-takut lah. Saya tak gementar, Alhamdulillah. Saya baru berjaya buat kuih raya sendiri. Kalau kita tengok, ini kuih raya yang memang saya tak tahulah. Kalau saya dah buat gini, selalunya saya framekan je, tampal kat dinding. Awak buat eh? Tapi ni betul tau. Awak buat? Saya buat ni, nampak? Pakai glove dah. Tak baik menipu di bulan Ramadan. Allah Akbar. Tak boleh. Bulan puasa eh. Ya Allah, kita tengah berpuasa ni. Ini kuih raya yang dibuat oleh tetamu kita. Tapi kita pun akan cuba buat kejap lagi. Betul. Sebelum tu kita belajar dululah. Jadi ada dalam talian juga hari ni bersama dengan kita. Kita ada Hartini Mat Rajib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hello Hartini. Okey, ini adalah Hartini yang Hartini buat ke? Ya, saya yang buat. Terima kasih kepada Kransen ni dekat kita eh. Hantarkan ini kepada kita. Kita nak belajar buat kuih raya hari ni eh. Oh, okey, boleh. Oh, cantik dapur pun eh. Taklah ni bahagian receptionist. Oh, okey. Dekat pejabat. Faham. Okey, sebelum kita start demo-demo buat kuih ataupun cookies, cookies ni lah, kita nak tanya sikit. Sebab biasanya time-time raya ni kan, kita tengok kuih tradisional yang ada macam tart nenas, semperit, kuih bangkit, kuih makmur, kuih bangkit dan sebagainya kan. Tapi yang ini kita ada fancy cookies yang macam Hartini dah buat ni. Jadi macam apa komen-komen Hartini mengenai kuih ni? Sebab ada selalu tak? Orang kuih gini bila ada majlis-majlis hari baru jadi ada. Ada kan. Ni hari raya ni. Macam mana tu? Okey, sebab dia start daripada macam you cakap ada birthday, wedding kan. So bila kita offer untuk hari raya, dia macam mendapat sambutan yang baik. Sebab saya dah buat ni daripada 2014. So memang daripada dulu pun sambutan dia pun sangat baik. So memang dah jadi, orang kata setiap tahun pun buat. Dia memang sambutan dia sangat baik. Orang memang cari. Dan kalau tak ada, macam tahun lepas saya tak buat, memang ada customer yang tanya. Yang minta. Tapi yang ini edisi untuk tahun raya, yang edisi raya ni memang start daripada sebelum ni ataupun tahun ni saja baru Hartini start? Dah start before ni. Dah memang daripada mula-mula pun memang dah ada biskut raya punya design. So setiap tahun ada perubahan sedikit lah daripada segi dia punya design. Tapi nak tahu Hartini, Hartini sebenarnya memang meniaga buat cookies ke macam mana? Ataupun sekadar saya hobi? Saya memang buat biskut. Oh, faham. Saya memang full time buat biskut sahaja. Jadi itulah yang buat fancy cookies ni nampak cantik betul kan? Yang tapi saya nak tahu kan, bila mana kita buat kuih raya yang fancy cookies ni kan, nak design tu, ini benda yang renyah juga kan? Betul. Tapi selalunya, kita ikut apa yang customer minta. Dari segi design, warna, memang semuanya customer request. Kita ikut je permintaan customer. Faham. Okey, tapi mungkin bagi mereka nak try buat lah yang ada dekat rumah kan. Antara bahan-bahan yang perlu untuk kita buat fancy cookies macam ni. Adakah seperti mana yang ada dekat depan kita sahaja ataupun ada lagi benda lain? So far kalau untuk untuk mewarnakan biskut, yang bahan-bahan yang kita dah hantar dekat studio. Tapi kalau dari segi pembuatan biskut, icing dia, adalah bahan-bahan lain yang kita perlukan. Yang ni dia kira dah final kan. You all tolong deko je. Inilah Alhamdulillah lah. Saya rasa bertuah pagi ni sebab Puan dah hantar siap-siap untuk kita tolong deko kan je. Kalau minta tolong bakar, saya takut rentung. Jadi tolong deko tu insyaAllah jadi tu. InsyaAllah boleh jadi. Tapi sebelum tu Puan, sebelum kita buat, ada demo ke nak kita belajar dulu? Video demo? Rasa videonya ada, dia dah hantar. Okey, jom kita sama-sama saksikan dulu videonya. Okey, jom tengok.
Okey, itu dia demonya. Alhamdulillah, sambil-sambil kita tengok demo, sempat juga kita buat sendiri. Saya punya dah siap, Fiona punya macam mana? Again. tak. Itu ini yang dah siap. Inilah yang tadi dalam video demo tu. Okay, jadi kalau, sekarang kita nak cuba buatlah eh. Betul. Kalau tadi kita tengok itu kira macam kelas lah. Kita tengok dulu. Sekarang ni kita buat sendiri. Okey, jom. Tapi tengok kelas dia tadi. Saya tengok saya hampir-hampir give up tau. Kenapa? Sebab tu orang-orang ada seni je boleh buat tu. Tak apa, yang penting kita try, kita cuba. Boleh kan? Okey, kita cubalah puan eh. Alright. So sekarang ni pertama sekali kita pilihlah design biskut yang kita nak. Okey. Betul. Kita ada biskut masjid, biskut baju kurung, ketupat. Ada ni ketupat signboard. Semua. Okay, tapi Fiona pilih baju kurung lah. Okey. Okey, saya ambil baju Melayu lah eh. Alright, kita sambil-sambil tu kita buat. Tapi nak tahu juga eh, minta tips lah sambil-sambil buat tu. Apa ni? Tips apa tu? Yelah, macam biasanya kalau kita nak letak warna-warna ni. Sekejap, warna-warna ni memang boleh dimakan eh, Puan eh? Boleh. Okey. Tapi pemilihan warna tu macam mana selalunya tu kalau untuk kuih raya ni? Selalunya kalau raya ni, dia selalunya standard colour hijau, kuning, oren. Itu memang colour-colour dia lah. Okey. Puan nampak cara saya pegang ni betul ke? Betul. Cuma tegakkan sikit tangan lepas tu picit icing. Sini. Okey. Betul. Okey, saya cuba. Tekan sikit icing. Saya cuba. Okey, sambil-sambil kita buat ni kan, mungkin puan boleh bagi tahu sikitlah tips kan, macam mana nak bagi icing tu jalan dengan lebih orang kata macam lancar kita, supaya kita tak ada macam kesan-kesan bintik-bintik ke apa ke. Janganlah tengok. Tiru. Tak, macam susah nak buat benda ni rupanya. Actually, kalau kan bila you all dah pipe icing tu, kita kan pakai lidi, tuping. Baru dia tak ada tebal sangat gini ya. Betul. Okey, biasa sepatutnya dia punya icing bag tu potong kecil je dia punya piping tu. Saya terpotong kan. Besar pula. Okey. Tak apa, boleh cuba. Okey, tapi boleh cuba color lain. Kita tengok kan yang ni kan, dia macam lembut macam tu kan. Dia ambil berapa lama untuk kering sebenarnya? Dia ada beberapa method kita nak keringkan. Kalau nak paling senang, kita masukkan dalam food dryer. Food dryer dalam 1 jam dia dah boleh kering dah. Okey. Food dryer tu dia tugas dia nak keringkan je lah. Dia tak membakar eh. Tak ada hangus nanti. Tak. Dia tak akan hangus lah. Dia cuma keringkan icing je. Faham. Okey. Alright. Okey. Puan, ni lah kalau kita nak masuk kelas tambahan ke, nak order ke, macam mana tu, IG ke ada? Sebab saya dah tak nampak rupa baju Melayu dah ni. Dia dah jadi rupa lain dah saya punya cookies ni. Sekarang memang kita ada kelas online, PKP kan. Boleh join kelas online kita. So semua info terkini memang ada di IG dan FB My Cake Kiss. My Cake Kiss. Alright. Ada kelas online eh, Puan? Ada. Kelas online tu one-to-one ke macam mana? Kita akan hantar email yang ada link video lah. So boleh tengok forever. Selama ada email, so selama tu boleh klik untuk tengok bila-bila masa. Video, kira video tutorial lah. Betul. Okay. Alright, saya sebenarnya bukan. Saya pun cuba bereksperimen juga, Puan. Puan bagi saya baju Melayu. Saya jadikan dia kimono. Ni dia. Saya punya. Nampak? Boleh angkat eh? Okey. Boleh angkat. Boleh. Kalau belajar ni boleh pandai. Kan? Mesti Puan rasa macam menyesal bagi kat dia ni buat. Sekejap, saya tengok. Ni dah jadi apa ni? Okey, itu art. This is art. Fiona punya ni masih nasib baik lah. Masih lagi nampak rupa baju kurung. Okey, jadikan. Pas. Jadi. Yes. Puan, saya rasa ginilah Puan. Kita tempah kat Puan je lah senang eh. Boleh, insyaAllah. Cuma untuk kiss, biskut raya ni dah habis. Kita dah close order. Tak boleh dah. Kena tunggu lepas raya, insyaAllah. Buka balik order. InsyaAllah. Yelah, sebab banyak tempahan kan Puan eh. Yelah, betul. Tapi tempahan tu dekat My Cake Kiss juga eh. 4 hari lagi. Tempahannya dekat My Cake Kiss tu eh. Betul, tempahan semua boleh tengok kita punya IG dan FB. So, dekat situ ada nombor telefon. Semua info memang berhubung. Ada. Baik, Puan. Okey, baiklah. Terima kasih, Puan Hartini. Selamat Hari Raya, Puan. Okey, sama-sama. Terima kasih. Assalamualaikum. Selamat Raya. Waalaikumsalam.
Ha, ternyata lah kalau nak buat fancy-fancy cookies ni bukan orang kata macam simply-simply macam tu. Kena ada dia punya skill-skill dia supaya tak jadi macam. Tapi Fiona punya nampak juga ya. Saya punya ni saya tak tahu jadi apa ya. Itulah kita kena pelan-pelan.